Ada orang bermegah-megah dengan makanan dia. Ya, dia masak sedap-sedap, kemudian dia ambil gambar, dia tunjuk dalam Facebook. Tu melampaui batas ke apa tu? Ya, kalau ada orang miskin hari tu nampak, kesian kat dia. Kulu, makanlah. Washrabu, minumlah. Wa tasaddaqu fi ghairi sarafin, serta bersedekahlah kamu, kata Nabi, fi ghairi sarafin, ya, bersedekahlah kamu semua selagi tidak membazir, wala makhilatin, dan melampaui batas, ya, dan melampaui batas. Jadi Nabi memberitahu kepada kita, kulu, makanlah, washrabu, minumlah. Di situ kita dapat ilmu tu. Ya, nak minum dulu ke nak makan dulu? Makan dulu ya? Ke minum dulu? Tapi kalau pergi restoran minta air dulu kan? Dia hantar air dulu. Wallahu a'lam. Ya, kita kadang-kadang, tapi kalau dari segi salah satu ilmu yang boleh kita belajar daripada susunan kata-kata Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda minta kita makan dulu. Kalau ikut susunan. Tapi setengah orang kita pergi rumah dia ajak kita makan tengah hari. Tapi dia hidang air dulu kan. Mungkin adab orang Malaysianya, dia faham bahawa dah daripada jauh haus. Tapi walau bagaimanapun, minum tu kemudian, kalau ikut susunan perkataan, itu pun menjadi satu ilmu kepada kita. Baik, yang kita nak belajar juga di sini ialah watasaddaqu, hendaklah kita semua bersedekah. Tapi kena ingat, ya, fi ghairi sarafin, selagi tidak membazir, wala makhilatin, dan tidak melampaui batas. Baik, tidak membazir dan tidak melampaui batas tu kembali kepada mana? Maka salah satunya ialah kembali kepada makan. Ya, jangan sampai membazir dan melampaui batas. Mentang-mentang sedap, 5 pinggan. Tak adalah ya. Saja taklah sampai begitu. Ya, tapi ada orang ni mentang-mentang sedap, dia makan juga. Mentang-mentang apa? Kalau makanan sedap, kalau minuman lazat. Macam mana? Macam mana tu? Tapi kedua-duanya itu, tapi ada minuman yang sedap. Ya. Minuman yang sedap, yang menyegarkan badan kita, boleh minum. Kalau kita belajar bahasa Arab, kulu itu fi'il amar. Fi'il amar tu maknanya kata kerja perintah. Mana Nabi suruh kita makan. Nabi suruh kita minum. Ya, tapi jangan sampai ke tahap, ya, membazir. Ya, ada orang dia beli bulan Ramadan ni kena ingat ni, kadang-kadang dia beli minuman macam-macam minuman, air tebu, air kelapa, air itu, air ni, akhir sekali yang dia minumnya air sejuk, air kosong. Lagi-lagi tinggal. Yang ni jangan sampai melampau-lampau dalam bab makan dan minum. Ini kita faham dah, saya tak perlu saya hurai panjang sangat. Tetapi kalau kita tanya soalan pula, bersedekahlah kamu. Tu termasuk membazir tak sedekah ni? Ya. Tu biasanya tidaklah kita menyatakan sedekah ni membazir, kerana setiap sedekah itu sekalipun makin banyak, maka dia tidak termasuk. Baik, cuma yang kita nak belajar satu lagi di sininya berkait dengan cinta. Yang ni kita nak fokuskan perbahasan kita, sebab huraian dia pun tak panjang sangat. Nabi mengatakan, innallaha, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala, yuhibbu. Di sinilah poin perbahasan kita. Yuhibbu, Allah mencintai. Tapi dia terjemah di sininya Allah menyukai. Ayyura, untuk melihat atharu ni'matihi ala abdih, melihat kesan nikmatnya ke atas hamba-hambanya. Jadi apa maksudnya? Allah Subhanahu Wa Taala ini suka, ya, kepada orang-orang yang pandai dalam atau bijak dalam menggunakan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Kesan nikmat itu iaitu tidaklah sampai digunakan secara membazir, melampaui batas. Apa makna melampaui batas? Melampaui batas ni ialah telah sampai tahap melanggar syariat yang telah ditetapkan oleh Allah SWT. Makan sampai langgar syariat, minum sampai melanggar syariat, itu melampaui batas. Tilka hududullah, biasanya disebut tilka hududullah fala ta'taduha. Itu adalah batas-batas yang telah ditetapkan oleh Allah. Jangan sampai kita melampau. Bukan tak boleh makan, silakanlah. Bukan tak boleh minum, minumlah. Ya.
Jadi jangan sampai melampaui batas, melampaui syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang bermegah-megah dengan makanan dia. Ya, dia masak sedap-sedap, kemudian dia ambil gambar, dia tunjuk dalam Facebook. Tu melampaui batas ke apa tu? Ya, kalau ada orang miskin hari tu nampak kesian kat dia. Ada pernah saya belajar dengan guru saya satu ketika, ya, dia larang kita makan restoran yang terbuka. Ya, kalau boleh restoran yang tertutup. Yang terbuka maknanya gerai-gerai yang diletak di tepi jalan. Seandainya ada orang miskin, ada orang fakir miskin, ada anak yatim duk tengok masa tu kita makan, hilang keberkatan makanan kita. Sebab tu kena cari tempat yang tertutup. Ya. Bukan nak sembunyi makanan, tidaklah. Ya, tapi agar orang yang tak berkemampuan tengok kita makan, ya, kalau seeloknya lepas kita makan, kita kalau kita tahu, tapi kalau kita tak tahu macam mana? Kalau tahu kita boleh bungkus bagi kat dia. Dia hilang barakah.